Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada para sahabat, kawan-kawan, member, para saudara yang masih lagi setia sudi setia dengan channel ini di Innurijal. Pada episod kali ini saya nak berkongsi dengan tuan-tuan satu satu budaya Melayu, satu adat istiadat Melayu yang dahulunya menjadi kebanggaan warisan nenek moyang kita dahulu kemudian budaya ini semakin lemah, semakin hanyut dilupuk oleh zaman. Kemudian sejak akhir-akhir ini kita melihat uh, budaya ini ataupun kesenian ini mula uh, diminati semula terutamanya dalam kalangan anak muda Melayu iaitu pemakaian destar, uh, tengkolok dan sebagainya ini yang menjadi orang kata apa kesenian di kepala orang Melayu ini. Jadi sebenarnya pemakaian uh, destar, tengkolok semua ini Uh, dia bukanlah merupakan satu yang boleh kita dikatakan sebagai trend uh, yang boleh pakai, yang boleh match dengan pakaian apapun, yang boleh pakai untuk function apapun. Sebenarnya uh, destar ini falsafah dan kesenian serta maknanya itu jauh lebih besar daripada apa yang kita bayangkan. Ia bukan sekadar semata-mata pakaian di kepala ia bukan semata-mata sekadar uh, sesuatu yang boleh diikat dan menunjukkan kita ini siapa dan siapa sebaliknya ia ialah pemakaian yang mewakili darjat yang mewakili perasaan kita ketika itu yang mewakili simpati ataupun empati kita pada ketika suatu masa tertentu ataupun yang mewakili uh, yang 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 orang kata memaknai akan sebuah uh, apa hasrat yang terpendam dalam diri kita sememangnya budaya Melayu ini mempunyai Ustaz, uh, ada orang ramai. Uh, saya pa Ustaz, saya main balik. Tunggu Ustaz. Eh? Sememangnya bangsa Melayu ini, apa sahaja yang dia pertuturkan, apa sahaja yang dia perbuat dan lakukan, semuanya itu mempunyai makna-makna tersirat yang tertentu. Semuanya itu mempunyai maksud dan peranan serta falsafah yang tertentu. Misalnya kalau kita mengatakan dulu, yang cukup, yang cukup terkenal lah, bila kita mengatakan orang Melayu buat baju butang lima, menandakan rukun Islam, yang mana kalimah syahadah yang terletak di paling atas sebab itu dia terletak dekat Uh, rongkong sebab uh, nak mengenangkan uh, kalimah syahadah itu berada di kerongkongan paling hujung sebelum kita meninggal dunia mengucap kalimah syahadah dan turun sampai ke lima lima, uh, lima rukun Islam uh, poket ada tiga melambangkan rukun Islam rukun iman dan rukun ihsan ihsan terletak di sini uh, di poket kerana itulah poket baju Melayu dibuat di sebelah kiri sebab dekat dengan hati qalbun ihsan eh, yang kita antak budi Allah ke anak-anak wa illam takun tarahu wa idfa innahu yara tentang rukun ihsan dan orang mengatakan bagaimana uh, mak, maksud uh, ketika mana orang yang uh, orang yang bagaimana yang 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 buat sampin singkat orang yang bagaimana buat sampin labu orang yang sampin labu ini orang yang dah kahwin dah orang yang sampin singkat ini orang yang bujang itu satu makna tetapi sebenarnya kepala sampin itu pun memberi makna tertentu orang yang bujang itu kalau dia menyosongkan kepala sampinnya ke, ke sekian tempat menunjukkan dia bujang dan dia tak mau cari lagi tetapi kalau dia menyongsongkan kepala sampingnya itu ke sebagian tempat menunjukkan dia bujang dan dia memang sedang mencari anak gadis, anak dara. Maka ketika itulah bila mana dia pergi rumah sesiapa, rumah pahlawan ke, rumah tok guru mana-mana ke, rumah pak cik mana-mana ke, bila pak cik itu melihat oh anak muda ini berbagai samping singkat kemudian kepalanya di, di disongsongkan ke sebelah arah yang menunjukkan dia memang sedang mencari. Maka ketika itu pak cik ini akan mengatakan saya ada anak dara di rumah. Saya ada bunga di taman tanpa perlu dia meminta bermaksud dari segi pemakaian itu sudah menunjukkan betapa kayanya akar budi bangsa Melayu, betapa tingginya falsafah dan makna bangsa ini. Yang yang tidak tergopoh gopoh dalam satu perkara, tidak pergi melulu dalam satu urusan, tidak uh, tidak mencakah melulu, tidak menyembur uh, menyeru, tidak tetapi dalam kiasan, dalam pakaian, dalam pantun, dalam syu' dalam syair, seloka dan sebagainya. Ini, ini ini kekayaan jati diri kesenian bangsa ini yang telah mau telah hilang. Yang makin lama makin hilang. Tapi malam ni saya nak kongsikan tentang ini destar pemakaian uh, pemakaian ini uh, pemakaian Melayu ini yang sekarang menjadi trend uh, apakah uh sesuai yang kita gayakan itu apakah menyanggahi adab dan adat kita ataupun bagaimana dan apakah destar ini mempunyai maksud tertentu sebab kita dapat lihat di pasaran banyak bentuk itu bentuk ini pelbagai adakah dia ada makna tertentu ada nama tertentu ada kisah dan sejarah tertentu ini yang akan saya ceritakan dalam video ini dan pakaian saya full ini uh, lengkap ditaja oleh uh, kesekumpulan anak muda daripada Kuala Lumpur yang yang sangat meraihkan etika budaya pemakaian Melayu kesenian dan kesilatan Melayu ini sahabat kami saudara kami Arash yang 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 mengambil ilmu ini daripada gurunya Dr Johan yang mana Dr Johan jugalah yang mengarang buku ini yang akan saya review pada malam ini Dr Johan Iskandar yang mereka hadiahkan kepada saya lengkap dengan buku dan dengan pakaian satu set sekali dengan yang ni Ha? agar saya dapat kongsikan dengan member-member sahabat-sahabat ibu-ibu ayah-ayah adik-adik tentang pengertian yang memaknai pakaian kesenian budaya nenek moyang kita ini. Maka saya tak mau pergi terlalu lah sebab uh, kalau tuan-tuan nak nak tahu lebih detail tuan-tuan kena dapatkan buku ini nanti saya, nanti uh, kita akan minta uh, apa sahabat-sahabat uh, uh, kita daripada kumpulan ini untuk untuk letakkan komen di bawah bagaimana nak dapatkan buku ini. Uh, saya nak pi sikit sebanyak sahaja setakat yang saya tahu dan setakat mana yang saya pelajari dan saya setakat saya nak review buku ini uh, kekayaan kesenian makna yang ada pada destar ataupun hiasan kepala ini dia bukan kelengkapan kepala dia bukan satu peralatan kepala seperti mana yang orang faham helmet helmet masuk gua helmet naik motor bukan dia perhiasan kepala dan dia mempunyai makna yang cukup besar bagaimana kita kenal bangsa Melayu ini sangat menekuni ataupun menyanjung abata alif bata yang ada pada mereka iaitu agama Islam bangsa Melayu dan tau itu tengkolok kepala. Kita akan lihat apa yang apa yang uh, diceritakan oleh oleh Dr Johan di dalam buku ini yang akan saya terjemahkan kepada tuan-tuan sedikit sebanyak maksud dan makna yang ada pada destar tengkolok yang tuan-tuan pakai yang tuan-tuan kaji yang tuan-tuan minati itu. Hmm? tradisi uh, pemakaian ikatan ataupun penurunan tengkolok ini disebut sebagai titisan terimba uh, kalau dalam ilmu agama ni dalam ilmu hadis kita panggil sanak lah dia ada uh, wasilah tertentu tak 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 semua orang boleh pakai certain ture. dia ada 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 kadarnya ada ada tempatnya ada masanya ada masa kita pakai belah ni ada masa kita kena pusing belah ni orang Melayu dulu kalau ikut set set set, set persalinan Melayu lengkap memang macam ni dia memang tak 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 seragam Memang warna dia takkan seragam. Okey, sebab yang pakai seragam cuma raja. tetapi raja atas ihsan uh, yang di uh, sultan uh, memberi keizinan kepada pasangan Melayu yang berkahwin, hari depa kahwin tu depa boleh pakai seragam. sebab itulah disebut dalam adat tradisi Melayu raja sehari. Hari itu saja dia boleh pakai seragam sama macam raja. Hari lain tak boleh pakai macam ni. Sebab raja saja yang pakai seragam. Itu yang main perkataan raja sehari itu. Nah, titisan terimba tadi itu adalah wasilah ataupun orang kata macam sanak yang diputurunkan daripada guru kepada anak murid dalam tradisi ikatan uh, destar dalam penurunan ilmu silat dalam memaknai pemakaian destar itu so, misalnya ketika mana orang itu menziarahi kematian mem memakai destar uh, tengkolok yang yang tertentu ketika mana menziarahi kawasan memakai tengkolok tertentu ketika mana berlayar tengkolok tertentu ketika mana turun ke medan peperangan tengkolok tertentu ketika mana kematian raja tengkolok tertentu ia berubah-ubah dan memberi makna tertentu yang akan saya kongsikan tak banyak tapi sedikit sebanyak yang saya faham dan yang saya pelajari. Uh, maka bila ada ilmu ataupun pewarisan titisan terimba ini dia tidak boleh sembrono kita pakai dan kita buat gaya hipster seperti mana yang ada ni tak boleh pasal dia ada adab dan budayanya uh, kalau kita tidak kalau kita bangsa kita sendiri kita sendiri tak tak tak, tak menghormati budaya ini how come kita nak expect bangsa lain menghormati budaya dan adat kita? Mungkin orang akan kata, ala ni adat Melayu je pun. Yes, tapi kalau bukan kita yang menyanjungi dan mengangkatnya, siapa lagi? Siapa lagi? Kadang-kadang kita nak harap bangsa lain untuk mengangkat budaya kita ini. Kitalah yang preserve, kitalah yang memelihara disiplinnya, disiplin uh, pemakaian itu. Ha, baik, jadi saya nak pergi terus. Okay. Ha, tak, saya tak boleh review banyak. Uh, nanti saya nak bagi tuan beli nanti. Okey. Ah uh, saya dapat sign daripada Dr. Jahan sendiri. Uh, terima kasih Dr. Jahan Baik. Okey. Uh. saya nak pergi ke jenis-jenis tengkolok. Tonton cantik buku dah siap dengan warna, siap dengan gamak semua. Nanti saya akan sertakan grafik dalam dalam video ni, uh, gamak gambar-gambar yang terdapat dalam ini. Okey. Uh, baik. Dia bermula dengan sejarah. Sejarah Destar ini diceritakan di petik daripada kitab Salatul Salatin tentang bagaimana pemakaian Destar itu. Ha, disebut dalam hikayat Hang Tuah memakai Destar bunga di karang gajah gemulung. Hatta jika kalau pada bulan Ramadan malam 27 tak kala pada siangnya mengarak ke masjid temenggung menggembalakan dengan gajah setelah malam raha maka raja berangkat ke masjid esok harinya maka laksmana mengarak serban. Itu cerita ikatan kain itu sama dengan sunnah lah. Sunnah Nabi ikat kain serban. Kita ikat kain duduk tengkolok kepala. Mengambil spirit of sunnah ikat kain di kepala. Kalau serban sendiri pun ada maksud. Ekor takak ni ada maksud tertentu. Ekor panjang ada maksud tertentu. Ekor di tepi ada maksud tertentu. Begitulah kita pun orang Melayu. Okay. Menghormati sunnah Rasulullah SAW. Baik. Okay. Saya nak pergi kepada jenis-jenis dia. Sedap ayat ni tuan-tuan. Sekali bernama Destar, duanya bernama Tanjak, yang dijunjung di kepala, yang dipakai berpatut-patut, yang beradat berlembaga, yang beradat berketurunan, yang dijaga, dipelihara, yang bertempat dan bertepatan, yang ada asal-usulnya. Wow, subhanallah. Baik. Dipetik dalam ni, kata-kata laksmana hantu. Yang dijunjung orang Melayu itu hanya ada tiga perkaranya. Al-Quran, keris, tanjak, maruah, maruah, maruah. Kata kata lak hantu. Baik. Dan menurut Dr. Johan dalam buku ni mengatakan uh, seperti mana saya sebut tadi, destar ini, tengkolok ini, tanjok ini dia mempunyai makna, dia mempunyai sifat tertentu. Ada empat sifat uh, umum yang terdapat yang ditulis dalam ini yang, yang dikaji dalam ini iaitu sifat pertama sembah sombong dan garang dan tegas. Seperti mana contoh uh, destar nahkoda terung, tuk beruas, pancung tak bertanya. Pancung tak bertanya ni siapa punya tanjak itu ataupun destar itu milik siapa. Pancung tak bertanya ini milik Datuk Maharaja Lela. Datuk Maharaja Lela merupakan seorang pembesar yang juga merupakan seorang mufti yang diberikan kuasa oleh sultan untuk menghukum seseorang yang bersalah di sudut agama dan undang-undang hatta hukuman pancung tanpa perlu dia merujuk kepada sultan dahulu. Dia dapat autoriti itu. Karena itulah dia memakai uh, tanjak yang disebut sebagai dengan namanya tanjak pancung tak bertanya. Siapa antara pemiliknya? Datuk Mahajalila. Baik. Kemudian uh, yang melambangkan ke sifat duka, sedih dan sabar. Contohnya tanjak yang, yang bernama Dugis tak Bugis tak balik, takur tukang besi. Kemudian tanjak yang melambangkan mewah dan megah iaitu dendam tak sudah ataupun dan juga Alang Iskandar dan juga tanjak yang melambangkan bunga ataupun cinta yang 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 dikenali dengan getam budu api-api dan banyak lagi sifat-sifat yang ada yang ada pada tanjak. Jadi bila kita pakai itu menunjukkan sifat kita ketika itu. Kita sedang marah, kita sedang rindu, kita sedang mencari pasangan, kita sedang nak turun ke medan peperangan. Ada juga satu tanjak disebut sebagai tak siap-siap menyongsong angin. Yang mana menyongsong angin ni yang boleh pakai menyongsong angin ni cuma betul-betul warrior ya. Dalam medan perang yang dia ni betul-betul boleh orang kata apa? Hati keringan dia boleh pergi serbu musuh pecahkan kem musuh masuk belah lawan kucar kacirkan kem musuh walaupun ketika itu geng-geng kita tengah duk kucar kacir dah tapi dia boleh serbu masuk tanpa peduli siapa nak jadi kat depan tu kami kata hati kering lah dia akan layak untuk memakan tanjak menyongsong angin uh. saya tak, tak pasti dalam ni ada ke tak apa kita akan cari kalau ada ok kita baca sama-sama ok uh. dalam ni dia bagilah pelbagai jenis-jenis uh, Destar itu terbahagi kepada tengkolok, terbahagi kepada getam, terbahagi kepada semutar. Ah uh, menariklah uh, daripada teknik-teknik nak ikatan dia. Okey. Ah. Okey. Kemudian pantang larang dia di dalam memakai ni. Okey. jenis-jenis pucuk terhadap jenis-jenis uh, pucuk kepada tengkolok itu ada pucuk periuk kero, pucuk pisang patah ada ekor pari, ada anak gajah menyusu, ada pucuk rebung, ada tunas kasih, ada pucuk sorok. Oh, semua ada maksud tertentu. Kemudian ada ketupat palas, ketupat berusak laksmana, ketupat berusak temenggung, garam sebuku, simpul kasih dan banyak lagi. Okay, kemudian dia dia, dia masukkan bab tentang titisan terimba yang, yang saya sebut tadi tu. Yes, ada ketimur ha, merupakan susunan titisan terimbo adalah sangat penting merupakan wasilah ah ha, eh, yang diturunkan daripada seorang guru kepada seorang anak murid. Okey, baik. Kemudian pantang larang dalam dalam um, membuat tanjak dia tak boleh buat dalam dalam huruf ya kerana ia melambangkan mati, tak boleh. Okey, kemudian uh, dilarang menggunakan warna kuning zafaran. Kemudian tak boleh masa nak ikat itu tak boleh letak di tapak kaki. Okey, kemudian uh, larangan seterusnya tak boleh pakai tanjak Uh, yang dipakai oleh sultan yang mati dibunuh. Selagi sultan itu tidak dibela, tak boleh pakai. Siapa pun tak boleh pakai harta putera dia. Kemudian ada adat-adat pemakaian. Ada masanya kita nak pi bertandang ke nuri rumah orang, nak ikat di mana. Ada masa kita nak nak, nak, nak nak melawak, nak menghiburkan orang disebut sebagai adat penglipur, nak pakai di mana. Kemudian semasa kita nak turun ke medan peperangan, nak ikat di mana disebut sebagai adat perang. Kemudian ada adat tengkolok alang, kemudian ada adat destar Teling, kemudian ada adat destar harian. Cukup menarik. Okey, kemudian saya nak pergi lagi kepada jenis-jenis tanjak yang terkenal, Ah Takor Tukar Besi, Takor tukang besi. Salah satu ibu tanjak yang paling tua namanya Takor Tukar Besi hasil kembangan dari tanjok ini jugalah yang dikenal pasti bukan sekadar wujud di Malaysia sahaja bahkan wujud di penduduk Melayu di Indonesia, Riau, Serdang, Siak, Kalimantan, Sulawesi dan sebagainya. Takor tukar besi bermaksud tunduknya seorang tukar besi. Takor tukar besi maksud takor tukar besi adalah tunduknya seorang seorang tukang besi. Okey, ini antara takor tukar besi adalah tanjak yang paling yang paling tua dan daripada takor tukar besi itu dia boleh dikembangkan menjadi uh, tanjak yang bernama lain pula hanya dengan beberapa lipatan sebab tu disebut sebagai ibu tanjak ya, takor tukar besi takor tukar besi ni juga disebut sebagai ibu tanjak kemudian tanjak nahkoda terong yang dipakai oleh suku terong iaitu orang laut okey kemudian uh, tanjak mahkota alam tanjak ini menurut sumber daripada Wan Zahrah seorang guru tua yang mengajar tanjak mahkota alam jenis mahkota alam periuk kera ini hanya dipakai hanya untuk melawat kawasan tertentu yang ada kaitan dengan cerita berkaitan dengan nama mahkota alam sahaja kalau kita nak pergi ke satu-satu tempat yang berkaitan dengan mahkota alam sahaja boleh pakai tanjak mahkota alam ha, bukan boleh pakai pergi shopping mall ke mana halah update sana update sini tiap boleh dia ada syarat dia mahkota alam bermaksud orang yang soleh yang memiliki uh, hakikat ke keagamaan mungkin kerajaan uh, yang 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 mengempalai kerajaan yang menundukkan yang yang bisa memerintah uh, menundukkan bangsa menundukkan musuh menundukkan bangsa jin hantu syaitan pandai agama pandai persilatan itu mahkota alam so ada tempat-tempat sejarah yang berkaitan dengan Mahkota Alam ni kalau nak melawat tempat tu sahaja boleh pakai tanjak Mahkota Alam. Kemudian tanjak Bugis tak balik yang dipakai oleh orang Bugis yang datang ke tanah Melayu yang tak mau balik dah. So sebagai pelambangan kepada orang Bugis yang orang Bugis nak membezakan dengan orang Melayu asal maka dia dia akan pakai tanjak Bugis tak balik. Kemudian ada uh, tanjak menyongsong angin yang saya sebut tadi tu. Kemudian ada tanjak diraja menyocong angin Sultan Pahang. Cantik desain dia. Anjutan Binggas, Adi a, Ande Selebu, Selbu. Uh, andi Andi Reguru bermaksud kepala dalam tentera atau berpangkat hulu balang. Hulu balang sahaja yang boleh pakai tengkolok yang uh, tanjak yang yang bernama Andi Reguru Selebu ini. Yang dipakai oleh kepala hulu balang. Setiap hulu balang ini yang mempunyai tanjak andi reguru selebu ini mempunyai askar bawah dia sendiri. Selebu bermaksud lautan yang mempunyai ombak yang besar yang hanya boleh direntasi dengan menggunakan kapal tentera yang besar. Andi reguru selebu bermaksud seseorang yang mempunyai kuasa tentera dan mengetuai sesuatu armada tentera laut yang besar. Kalau kita tak layak, tak, tak bukan panglima tentera laut yang besar, kita tak boleh pakai andi reguru selebu ni. Kalau kita pakai dapat kena hukuman. Tapi boleh tak kita nak, nak dapatkan? Boleh. Dengan kita belajar silat, meningkatkan ilmu, join, army, naik pangkat sikit demi sikit, akhirnya bila jadi hulu balang, layaklah pakai. Dia macam pangkat juga. Kita bangga dengan tiga calik, dua calik, satu paku, dua paku. Sedangkan Melayu dulu ini sudah ada maksud-maksud lebih gini. Taraf-taraf yang demikian ini. Kemudian bugis peranakan, kemudian laksmana muda. semana muda seperti mana yang saya pakai ini, semana muda. Tanjak ini diberikan kepada timbalan kepada laksamana ataupun seorang laksamana yang masih di dalam peringkat latihan dan masih menerima tunjuk ajar uh, sebelum dia naik pangkat. Kemudian Destar ataupun tanjak yang bernama uh, semangat Bugis, kemudian pancung tak bertanya yang saya sebut tadi tu ada, yes. Tanjak ini dipakai oleh Datuk Mahajalela. Ha tengok. Uh, daripada Perak Datuk Mahajalela Pancung tak bertanya negeri Perak. Nama Datuk Mahajalela Pancung tak bertanya disebut dalam sejarah sebagai antara orang yang terlibat membunuh J.W.W. Bush yang itu. Contoh-contoh tu. Okey. Pancung tak bertanya bermaksud diberi hak mutlak olehlah semangat supaya dibolehkan memancung ataupun membunuh seseorang semasa menjalankan tugas sebagai polis zaman dahulu tanpa dibicarakan di mahkamah terlebih dahulu ataupun tanpa perlu kebenaran Sultan. Gelaran Pancung tak bertanya yang pertama telah diberikan kepada Daeng Selili. Pada pada kurun 1700 bentuk ini disahkan dari sumber uh, gambar zaman dan catatan yang bertulis pancung tak bertanya daripada Muzium Negeri Perak ah, sorry uh, di, di tempat digunakan di Negeri Perak. Kemudian ada tanjak uh, gajah gemulung Gajah gemburung ini dipakai oleh orang yang banyak jasa besar dan menabur bakti kepada masyarakat. Gading gajah yang bergulung hanya ada pada gajah yang sangat tua usianya. Kita pun tak tahu. Kita tak, saya pun tak tahu. Rupanya ada gajah yang gading dia bergulung. Tapi bentuk-bentuk uh, tanjak itu macam gading bergulung. Dan orang yang layak pakai gading bergulung ini adalah orang Melayu yang banyak jasa dan bakti kepada masyarakat. Gading bergulung ini melambangkan jasa dan bakti yang besar dalam tempoh yang lama sehingga akan diingati sampai bila-bila walaupun sesudah dia meninggal dunia. Okay? Ha, ini gading gemulung. Kemudian, uh, destar Tok Berwas, Tanjak Tok Berwas, Tanjak Bulang Bidang Besar uh, yang dipakai oleh Panglima Paling Tinggi uh, iaitu Tanjak Bulang Bidang Besar, Tanjak untuk Panglima kemudian tanjak bulang bidang uh, bulang bidang kecil yang eh, dipakai untuk panglima juga tapi yang pangkat lebih rendah kemudian solok timbo negeri 9 kemudian balung ayam uh, kacang dua helai daun lang menyosong angin dipakai oleh hulu balang dan orang-orang yang bersilat eh, yang saya sebut tadi okey putra kayangan lang menyosong angin juga yang pakai yang pernah dipakai oleh duli yang teramat mulia Raja Muda Perak uh, yang yang juga masih lagi memakai lang menyusur lang menyusur angin ayam patah kepok okey kemudian ada menyusur angin alang Iskandar laksmana raja mahkota pucuk pisang patah pucuk rebung lang menyusur angin untuk negeri Perak dan banyak Okay. Banyak jenis-jenis tebing laksamana, tebing runtuh semua itu melambangkan bila dia pakai itu ada maksud tertentu pada keadaan dan ketika tertentu pada sebab dan kenapa tertentu mereka memakai destar yang berlainan ataupun menunjukkan kebesaran tertentu ketangkasan tertentu yang pastinya ke semua setiap gulungan lipatan, kembangan, tanjak semutar destar semua ini uh, memberikan satu manifestasi kefalsafahan Melayu adat pembudayaan yang begitu tinggi dan memaknai uh, pengertian yang cukup besar yang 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 yang, yang tidak dapat tidak kita generasi hari ini tidak boleh sembrono ambil pakai dan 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 menghipsterkan benda itu. saya tak setuju dan saya yakin dan percaya orang-orang yang dalam yang, yang yang berjuang untuk kumpulan ini pun pasti dia tak setuju dan kita yakin nenek moyang kita pun kalau dia dia tengok mesti dia tak setuju dengan benda itu sebab kalau kita tidak memelihara adat kita siapa lagi? Mungkin orang akan kata, alamak dia ni poyo, cewi ya, pakai je lah macam mana pun. Tak boleh sebab kalau kita suka-suka hati pergi pakai baju polis yang berpangkat, kita pun akan ditangkap. Begitu juga lah adat budaya Melayu kita itu. Kita Kalau kita tidak menjaganya, siapa lagi? Siapa lagi? Wallah ta'ala alam, kalau tuan-tuan yang nak dapatkan buku ini, tuan-tuan boleh Uh, nanti saya akan sertakan dekat ruangan di bawah ataupun di komen nanti bagaimana dapat buku ini uh, bagi sahabat-sahabat yang ku, daripada kumpulan ini Akademi uh, Seni Tradisi Tradisional Warisan Tradisi Melayu yang menonton video ini terima kasih banyak-banyak kerana menghadiahkan kepada saya buku ini dan satu set persalinan sahabat saya saudara Syed Arash dan Dr Johan Iskandar sendiri terima kasih banyak-banyak insya-Allah mudah-mudahan kita bersama-sama sebagai satu rumpun satu bangsa satu agama satu budaya kitalah yang memelihara hidupnya budaya dan bangsa ini. Wallahu taala alam, jumpa lagi dalam video yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.